Perlawanan di antara pasukan MVPJ Blok Black Widow Girls menentang Megalis. Black Widow berbaju merah. Megalis berbaju hijau kuning. Harap teruslah. Yeah.
lipstick, gay and wine, history boy, dan gay and hot hockey team untuk bersiap sedia di tepi padang sekarang. Sekali lagi diminta kepada pasukan APA, Great Stick, KNY Husky Boy dan JN Hawks Hockey Team untuk berada di tepi padang sekarang. Terima kasih. Keputusan perlawanan Maghania Kosol DPJ Black Widow 3. Seterusnya perlawanan yang ke-34 di antara pasukan lelaki A, Great Stick, KNY, Hasty Born,